Assalamualaikum guys, sama lagi dengan saya Cik FX. Ok, ini aku nak ajak video macam mana kita nak ambil confirmation. Macam mana lepas dah kita sebelum ni kita dah belajar retracement kan. Kita dah belajar breakout. Ok, lepas breakout kita dah belajar retracement. Ok, lepas retracement dia mesti ada apa? Kita mesti ada confirmation untuk kita nak ambil entry. Okey, hari ni aku akan ajak apa bentuk-bentuk confirmation. Macam mana kita nak ambil confirmation tu? Bila dah ada confirmation, macam mana kita nak entry nanti? Ha, hari ni aku akan ajak benda tu. Okey, jom. First sekali kita kena kenal bentuk confirmation tu macam mana. Okey, first sekali kat sini aku lukis candle dulu lah. Contoh ni candle candle merah, candle bearish lah, candle turun kan. Okey, tu ada candle merah kat sini. Okey, lepas tu dia mesti ada candle bullish. Ha, ni untuk confirmation yang market tu nak naik, dia nak naik. Ha, mesti ada candle bullish. Pastikan candle bullish punya body ni dah break high candle bearish yang sebelah ni. Ha, dia kena break ya. Ha, macam ni dia dah break. Ni body dia ni dia dah break high. Nampak ni high ni. Tu high candle tu dia dah break. Ha, jadi macam ni lah bentuk confirmation yang kita nak. Ha, macam ni je confirmation dia. Ni high dia ni dia dah break. Ha, kalau macam ni kan, kalau macam ni bukan confirmation. Ha, kita tak mau tanda dekat body candle bearish ni. Kita tak mau tanda dekat body dia. Kita nak tanda, kita kena tanda dekat high. Sama juga macam support dan resistance, kita kena tanda dekat high ataupun dekat low. Ha, dalam case ni kita kena tanda dekat high lah, sebab kita nak ambil confirmation untuk bullish, untuk market tu nak naik ke atas. Jadi kita kena tunggu dia break high. Ha, ni confirmation dia. Kalau hang tahu candle bullish engulfing, yang ni lah candle dia, candle bullish engulfing. Ha, kalau hang tak tahu lagi candle bullish engulfing, pergi buka Google, tulis candle bullish engulfing, apa tengok bentuk candle bullish engulfing tu macam mana. Ha, mudah je. Ha, ni confirmation untuk market tu nak naik. Ni confirmation dia. Ha, ni breakout ni signal dia ni. Dia dah break high. Ha, ni signal dia. Ha, high candle sebelah ni dia dah telan. Yang ni dia telan dah ni. Ha, dia dah makan dah. Ha, tu mulut dia tu dia dah makan dah ni. Ha, candle ni dia dah makan. Ha, macam tu. Ha, jadi bila dia dah makan dah candle sebelah ni, candle sebelah ni kan bearish. Ha, lepas tu yang ni bullish dia ni lagi besar daripada candle ni. Jadi yang tu lah signal confirmation yang market tu nak naik. Ha, ni je signal dia untuk market nak naik. Hampa tengok betul-betul bentuk ni. Ha, dia dah break high. Lepas tu dia break pun, dia break body. Dia break dengan body. Dia tak tinggal shadow saja. Kalau macam ni lah contoh aja. Okay, candle ni. Okey, contoh macam ni. Okey, macam ni. Lepas tu candle. Okey, kalau macam ni kan, confirmation ke tak? Yang ni bukan confirmation lah. Walaupun dia dah break body ni, yang ni bukan confirmation. Selagi dia tak break high ni dengan body dia ni, ni semua ni cuma shadow tau. Ni dia break shadow saja. Yang ni bukan confirmation again. Yang ni bukan confirmation. Kita nak tunggu, kita kena tunggu dia break body. Dengan body. Candle ni pastikan dia break dengan body dia, bukan dengan shadow. Ha, tak mau dengan shadow. Kita nak kena tunggu dia break dengan body dia sendiri. Ha, shadow saja tu bukan confirmation. Yang tu cuma rejection sahaja. Dia tengah buat sideway macam tu saja. Tak ada arah-arah nak tunjuk ke atas. Ha, bukan signal untuk ke atas. Jadi kita kalau nampak macam tu, belum ada confirmation lagi, kita jangan entry lah. Kita standby lah. Okey, untuk confirmation tengok lah. Lepas tu macam mana kita nak entry nanti. Okey, sekejap. Kau sekejap. Okey, ni candle merah. Ha, ni dalam bullish bullish engulfing lagi lah. Ha, lepas tu ada candle bull. Okey, ada candle bull.
Okey. Lepas tu dia dah break high ni. Okey, jadi kat sini macam mana kita nak entry? Lepas je siap candle bull ni kan, kita kena tunggu dia close tau. Kena tunggu candle ni close. Selagi dia tak close, lagi itulah dia bukan confirmation. Candle ni hak besar ni, kita kena tunggu dia close dalam keadaan dia dah break high ni. Ha, selagi dia tak close, dia memang duk buka lagi kat sini. Dia duk naik atas sini. Jangan duk ingat yang tu confirmation pula. Tak, yang tu bukan confirmation. Dia boleh je nak turun balik buat shadow. Jadi tunggu dia close. Ha, tunggu dia close, sampai dia close, sampailah keluar satu lagi candle dekat sini. Ha, dia akan keluar satu lagi candle dekat sini. Dia akan open dekat sini. Ha, yang tu kita tengoklah dia naik ke dia turun. Tapi kalau kita nak entry nanti, kita kena standby dekat mana tau? Kita kena standby dekat kawasan candle ni. Kawasan candle yang sebelah ni. Kita kena standby dekat area ni. Ha, ni zone-zone kita nak entry nanti. Ha, kawasan sini. Okay, apa nampak dah bila dia breakout. Okay. Macam kita belajar breakout sebelum ni kan. Bila dia breakout, resistant. Okay, yang ni dikira resistant lah. Bila selalunya dia breakout resistance, dia akan buat apa? Dia akan buat retracement balik ke bawah kan? Ha, jadi masa dia buat retracement balik ni, masa ni lah yang kita nak entry nanti. Ha, tak kisahlah apa entry kat sini ke, apa entry kat sini ke. Janji dalam zone-zone sini. Zone-zone candle ni. Ha, apa entry kat sini pun boleh, sini pun boleh, sini pun boleh. Ha, SL kat mana? SL kat bawah ni lah. Ni kan support, tarik 30 pip. Letak SL kat sini. Ni SL kita. Ha, tarik 30 pip daripada kita punya apa low kat sini. Tarik 30 pip ke bawah. Ha, macam tu je. Entry dalam ni. Dalam zone yang ada candle. Candle bear ni. Yang ni untuk untuk buy eh. Untuk buy. Untuk kita nak buy. Baik, kita kena entry dekat dalam zone yang ni. Ha, kita buy lah kat sini boleh, sini boleh, sini boleh. SL tarik 30 pip dari low ni. Dari low ni ke bawah. Lepas tu, boh SL kita. Ha, sini buy kita. Ha, kita jangan entry kat sini. Dah keluar dah bullish engulfing kat sini. Ha, kat sini lah kita pergi entry. Boleh entry kat sini. Tapi apa kena live floating dulu lah. Memang dia akan turun dulu. Selalunya lah dia akan turun dulu. Ha, jadi apa layan lah dulu. Floating kalau apa berani nak entry kat sini. Boleh je nak entry kat sini. Tapi tak berapa nak tune lah. Kalau nak okay, tunggu dia buat retracement. Ha, ni benda yang sama tau dengan breakout. Ni confirmation ni. Dia dah break. Okay, bila dia break, dia akan buat retracement. Ha, dia masuk dalam zone ni. Lepas masuk dalam zone ni, dia akan buat lagi satu lagi confirmation. Confirmation. Lebih kurang sama macam ni. Memang sama lah. Memang dia akan buat lagi satu confirmation. Sekejap, aku tunjuk. Okay. Ha, ni kan dia break. Okay, bila dia break, dia akan buat retracement ke bawah. Okay, bila dia buat retracement ke bawah, ha, dia akan ada candle. Candle bearish. Okay. Ha, candle bearish. Lepas tu, dia akan ada candle. Candle bullish. Ha, ni confirmation yang kedua. Confirmation yang kedua ni kalau ada dekat sini lagi cantik kalau kita nak buy. Ha, lagi cun. Ha, sebab kalau dia ada ni sekalipun, kalau dia retrace, kalau dia boleh break yang ni, ha, dia akan turun pula. Ha, jadi kita kena tengok dululah kalau dia boleh buat retracement kat sini, kita masuk ke time frame. Contoh kita ambil setup ni dekat time frame H1. Kita ambil time frame H1 kan. Okey, lepas tu masa retracement ni, kalau kat H1 kita tak nampak candle tu, dalam satu candle tu ada apa. Kalau kita nak nampak, kita buka M15. Kita tengok dalam time frame M15, kita tunggu candle confirmation. Ah, macam tu. Keluar candle confirmation, ambil buy terus. Ambil buy terus. Pastikan dia dalam zone ni lah. Pastikan dia dalam zone candle bearish ni juga. Apa catat dalam benda ni, tulis dalam buku, tak susah pun. Ha, ada je kena confirmation, jangan buy lagi. Tunggu dia buat retracement ke bawah dalam zone ni balik. Kalau hangpa setup dekat, kalau setup hangpa dekat time frame H4, kecilkan time frame masa dia buat retracement ni ke time frame H1 ke. Okey, masuk dalam time frame H1, tunggu
candle confirmation lagi satu. Keluar confirmation lagi satu, masa ni boleh ambil buy. Tapi pastikan confirmation dalam zone entry kita kat sini. Ni zone entry. Pastikan candle confirmation dalam zone entry tu. Kalau tak ada dalam, bukan dalam zone entry, tunggu retracement ke bawah lagi sikit. Okay, kalau setup H1, tunggu retracement dekat time frame M15. Tunggu time frame M15 masa dia buat retracement ni. Selagi tak keluar candle confirmation macam sini, macam ni, dia tak buat bentuk macam ni dekat sini. Ni kan, tak ada confirmation macam ni dekat sini. Selagi itulah apa, tunggu sampai keluar kalau nak cun. Macam tu je. Ni je confirmation. Okey, ni untuk setup kita nak ambil naik nanti. Okey, kalau setup nak turun pula, kita kena tunggu apa? Kita kena tunggu confirmation candle bearish engulfing. Okey, contoh kat sini ya. Kita ambil dia akan ada candle bull dulu. Candle bull. Dia pertama dia akan ada candle bull. Okey, ni candle bull. Lepas tu sebelah ni ada candle bear. Pastikan body dia ni dah break low ni. Dah break low body dia ni. Ni baru kita panggil candle confirmation untuk drop. Inilah candle confirmation kita. Lepas tu kalau macam ni, kita nak entry dekat mana? Okay, kita ambil tanda kita punya kawasan candle bull ni. Okay, lepas je ada breakout ni, ni kan support kan. Okey, ni dia dah break ni. Lepas breakout support, dia akan retrace balik ke atas, ke atas ke sinilah. Dia akan retrace balik ke sini. Okey, dalam zone ni, contoh macam tadi juga, benda yang sama juga. Kalau ni H1 punya setup, okey, kalau apa tunggu teknik breakout dekat dekat time frame H1. Kalau hamba nak tunggu retracement tu, tunggu dekat time frame M15. Okey, pastikan confirmation ni dia dah keluar tau. Dia dah keluar dekat time frame H1. Confirmation ni kena keluar kat time frame H1 dulu. Macam tadi pun sama juga, confirmation ni kena ada dekat time frame H1 dulu. Bila dah keluar macam ni, untuk nak tepatkan lagi entry, baru kita masuk ke M15. Kita masuk ke M15, barulah kita tunggu lagi satu confirmation kecilnya dekat time frame kecil. Kita tunggu confirmation yang kecil. Bearish engulfing lagi dalam zone ni juga. Ada bearish engulfing dalam zone ni, baru kita boleh ambil sell kat sini. Sebab dia bearish engulfing. Ingatlah. Okey, ni aku nak tunjuk full setup untuk apa. Okey, kita masuk ke breakout confirmation bearish engulfing lah. Sekejap kita buat balik yang bullish. Okay, first kali kita kena tunggu. Okay, sini ada support. Okay, ni kat time frame H1. Ingat lah, abang jangan tanya aku time frame tau. Ni time frame H1 aku tunjuk ni. Okay, lepas tu ni support. Okay, lepas tu tanda support ni, tunggu mana-mana candle yang boleh break support ni dekat H1. Okey, lepas tu candle boleh break kat sini. Ni breakout. Ni signal pertama kita untuk kita ambil sell. Tapi kita tak boleh ambil sell. Okey, kita gabungkan balik yang kita belajar sebelum ni. Kita belajar adalah breakout. Lepas breakout kita ada apa? Kita ada retracement ke atas balik untuk support. Okey, dia buat retracement balik ke kawasan support ke ataupun resistance. Okey, kat sini dia buat retrace dekat kawasan support balik. Lepas tu Kat sini kita kena tunggu confirmation bearish engulfing. Kita kena tunggu confirmation bearish engulfing. Ada bearish engulfing dekat sini, barulah kita boleh ambil sell. Tapi kalau nak cun, kita tunggu dalam zone ni. Dia buat keluar dah bearish engulfing. Lepas tu kita kena buka time frame M15 untuk kita nak ambil lagi confirmation yang kecil dekat dalam time frame 15 tu. Untuk kita cun lagi kita punya entry tu. Dia buat retracement. Kalau kita tunggu dekat H1, kita takkan nampak candle confirmation tu.
Kita tunggu MA15, tunggu dia retrace balik. Ni kan dia dah breakout ni, support ni, low ni, dia dah breakout. Bila dia breakout, dia buat retracement juga. Benda yang sama juga macam ni, macam ni dan macam ni, benda yang sama juga tu, tak ada beza pun. Kita tunggu dia buat retracement. Macam ni juga retracement kat dalam ni, kat time frame yang lebih kecil. Tunggu lagi satu lagi candle confirmation. Confirmation bearish engulfing. Ni time frame kecil lah. Kita tunggu time frame kecil bearish engulfing. Ada confirmation macam ni, masuk terus sell kat situ. Kat sini pun dah boleh dah masuk sell. Boleh je nak masuk sell. Tapi kalau nak cun lagi, apa, tunggu lagi satu confirmation. Dia akan ada lagi confirmation dalam time frame lebih kecil sebelum dia nak naik tu. Macam ni lah setup dia. Sini tunggu breakout ni dekat time frame H1. Time frame H1 terjadi je breakout time frame H1, tunggu dia buat retracement. Okay, tunggu dia buat retracement sampai dia keluar confirmation juga dekat time frame H1 ni. Sampai dia keluar confirmation macam ni. Keluar je confirmation macam ni, baru kita masuk ke M15. Masuk M15, kita cari lagi satu confirmation bearish engulfing. Okay, bearish engulfing yang dah body ni, dia dah break low ni. Kita tunggu lagi satu confirmation. Masa ni lah yang kita nak ambil sell. Macam tu saja. Ingat lah, breakout. Okay, breakout ni time frame H1. Lepas tu tunggu retracement, keluar confirmation time frame H1 lagi. Lepas tu masuk M15, tunggu dia buat retracement dekat yang candle bearish engulfing ni. Tunggu dia buat retracement sampai keluar confirmation lagi satu dekat time frame M15. Masa retracement ni barulah kita buka M15. Kalau nak cantik, tunggu dia buat confirmation dekat M15 dulu. Lepas tu baru kita entry sell kat situ. Faham tak? Kalau time frame, ampun guna time frame H4. Okay, tunggu confirmation. Okay, macam ni dia buat retracement balik kan, dia buat retracement masuk ke time frame H1 kat sini. H4 pun boleh, H1 pun boleh. Masa dia buat retracement, nak tunggu confirmation H4 boleh, H1 boleh. Tapi kalau nak cantik, H4 lah. Benda yang sama juga macam tadi. Tunggu dia buat confirmation dekat H4 kat sini. Ada confirmation dekat H4, bearish engulfing kat sini. Okay, dah keluar dah confirmation, dia retrace balik ke sini, masuk apa daripada M15 ni, kita tukar ke H1. Tunggu dia buat retracement dekat sini, keluar confirmation H1 dekat sini. Ada lagi satu confirmation kecil dekat time frame H1. Masa tu lah kita nak ambil sell. Time frame ni ikut atas kita. Kalau kita larat nak tunggu, guna time frame besar, tak ada masalah. Kalau apa jenis, daily ke swing ke, sama je, benda yang sama. Benda yang sama, daily kan. Contoh daily. Okay, daily dah ada breakout kat sini. Okay, lepas tu tunggu dia buat retracement juga kat daily. Benda yang sama juga. Lepas tu ada confirmation lagi kat daily. Lepas tu ada confirmation untuk sell, masuk H4. M15 ni tukar ke H4. Kecilkan daripada daily ke H4. Lepas tu keluar lagi confirmation macam ni kat H4 kan, masuk je sell. Tapi kalau nak cun, masuk H1. Masa dia buat retracement ni, keluar lagi confirmation dekat H4. Lepas tu dah ada confirmation kat H4, masuk H1 pula untuk kita nak ambil. Masa dia buat retrace ke bawah sikit, ke atas sikit ni, dia buat retrace kat atas tu, masa tu pun kita boleh sell. Kalau nak cun lah, kalau kita nak entry dekat time frame H4, tak berapa nak cun sebab time frame tu besar sangat. Dia boleh je nak floating naik balik ke apa ke. Jadi kalau nak cun betul-betul yang kita nak sell tu, kalau kita nak tahu betul-betul dia, dia ada dekat atas ke bawah, kita kena masuk time frame lebih kecil untuk kita tengok lah. Kalau dekat H4, kita nampak batang, dua batang candle je. Kalau H1 kita boleh ya, nampak 4 batang, 5 batang. Kita akan nampak lah dia dekat kawasan mana masa tu. Macam tu je kita nak main dengan time frame ni. Mudah je. Okay, yang tu tanda, tanda ni untuk confirmation. Kalau untuk breakout support, untuk sell.
kau support ya geng. Sekejap aku ajak yang breakout resistant untuk kita nak ambil buy nanti. Benda yang sama saja, cuma kita terbalikkan saja. Okey. Okey ni breakout resistant ni, resistant dia dah break. Okey, lepas tu dia buat, lepas break dia buat apa? Dia buat retracement ke bawah balik. Yang ni okey, breakout ni setup time frame H1. Okey, time frame H1. Dia buat retracement, kita tunggu sampai dia keluar bullish engulfing dekat sini. Ni kita tunggu, selagi dia tak keluar bullish engulfing kat sini, kita jangan ambil apa-apa lagi position dekat situ, buy ataupun sell. Kita jangan ambil apa-apa lagi position kat sini. Kita tunggu sampai keluar ni, menatang ni, menatang confirmation ni. Ada confirmation baru kita ambil. Tak ada confirmation, selagi dia turun-turun tak ada confirmation, kena merah saja. Selagi itulah kita buat tak tahu saja, jangan masuk apa-apa kalau nak selamat. Dia boleh je nak break support ni. Jadi sebab itulah kita kena tunggu confirmation untuk arah kita nak ke mana selepas ni. Memang kita dah ada breakout, tapi bila dia breakout je, kalau dia boleh break yang ni pula, dia akan turun juga. Sebab itulah kita nak kena tunggu candle arah ni. Candle arah mengatakan yang market tu nak naik ke atas. Ada candle macam ni baru kita boleh ambil position. Kalau setakat retracement saja, kita tak boleh ambil position sepatutnya. Kita kena tunggu ni, menatang ni, confirmation. Kalau ada rejection kat sini lagi cantik. Sebab dia dah reject kita punya support kat sini. Candle rejection. Lepas tu lepas rejection ada confirmation. Macam ni lagi cantik. Okey, tak apa. Kita dah ada confirmation dekat sini, dekat time frame H1. Okey, lepas tu kita tandalah kita punya candle bearish ni. Candle bearish ni kita tanda dekat high dengan dekat low. Okey, lepas tu bila dia breakout je candle high, candle bearish bearish ni, kita masuk ke time frame M15. Dalam M15 kita tunggu dia buat retracement kecil. Retracement kecil, lepas tu ada lagi satu confirmation untuk naik. Ada lagi satu confirmation untuk naik bullish engulfing macam ni. Masa ni lah kita nak ambil buy. Ambil buy masa ni. Macam tu saja confirmation untuk kita nak ambil entry nanti. Ni confirmation dia. Aku harap kau faham lah. Benda yang sama juga kalau time frame, kalau breakout, setup breakout time frame H4, tunggu dia jadi breakout macam ni dekat time frame H4, tunggu dia buat retracement kat sini. Kalau nak kalau nak cantik, tunggu confirmation dekat time frame H4 juga. Kalau nak cantik. H1 pun boleh tapi tak berapa nak cantik. Kalau nak cun, tunggu confirmation dekat time frame H4 juga. Keluar confirmation time frame H4. Okey. Masa dia buat confirmation dah siap dah, lepas tu kita masuk ke time frame H1, tunggu dia buat retracement sampai keluar lagi satu time frame, time frame pula dah, sampai keluar lagi satu confirmation macam dekat sini kan, dekat sini dia keluar, masa dia buat retracement baru kita ambil buy kat situ H1. Tapi kalau apa guna time frame daily ke apa ke, kalau kat sini. Okey, kat sini kan daily. Tunggu breakout daily jadi retracement. Kalau nak cun, tunggu confirmation daily juga. Ada confirmation daily, masuk ke time frame H4, tunggu dia buat retracement ke bawah. Okey, kalau tak nampak candle dah, candle H4 tu ada apa, masuk kecilkan ke H1. Ada confirmation dekat H1 macam ni, masa tu kita ambil buy. Kita nak pastikan yang sekarang ni kita ada kat mana? Kita ada kat atas ke, kita ada kat bawah? Kita ada kat resistant ke, kita ada kat support? Kalau kita ada kat resistant dekat time frame H4 tu, kalau kita entry buy, dia akan turun tau. Dia agak bahaya. Kalau kita nak buy, kita kena buy dekat support. Kita kena tunggu dekat bawah support ni. Bukan kita boleh buy kat resistant. Bila kita buy kat resistant, dia akan turun balik. Sebab tu lah kita kecilkan time frame, kecilkan time frame untuk kita tengok lah ni kita dekat mana, support ke dekat resistant. Kalau kita nak buy, kita kena buy dekat support. Kita tak boleh buy dekat resistant. Sebab tu lah terjadinya confirmation macam ni. Aku tak suruh buy lagi.
aku suruh apa tunggu retracement kecil untuk apa buy dekat support dekat sini. Kau faham tak? Untuk apa buy dekat support. Sama juga dengan confirmation untuk bearish engulfing. Ni, ada confirmation macam ni, aku tak suruh apa buy lagi. Aku tak suruh apa sell lagi kat sini sebab aku tak mahu apa sell dekat support. Bila apa sell kat support, dia boleh je naik balik. Sebab itulah aku suruh apa sell kat resistant. Ni, kat resistant. Sebab itulah aku suruh apa tunggu retracement dan tunggu lagi satu confirmation yang kecil. Masa tu lah baru kita nak ambil sell ataupun kita nak ambil buy. Macam tu je. Okay, nanti aku akan tunjuk dalam live market lah. Kita akan buat dalam live market nanti. Ni cuma pengenalan confirmation. Pengenalan confirmation. Nanti aku akan campur dengan video live market. Macam mana kita nak kesan confirmation. Dah ada setup. Macam mana kita nak masuk? Nanti aku akan tunjuk. Okay, assalamualaikum guys. Ini video sambungan. Sambungan untuk video live. Video confirmation lah. Confirmation. Okay, dalam video confirmation ni aku ada buat live trade. Okay, bila ada setup macam mana kita nak masuk. Macam mana kita nak cari confirmation ni. Okay, ni sambungan dia. Okay, jom kita tengok. Okey, sekarang ni kita dekat pair GBP USD GBP USD. Okey, kita boleh tengok kat sini dia ada setup breakout. Okey, kita tengok ada setup breakout kan kat sini. Okey, kat sini ada support. Okey, kita tanda support ni lah. Okey, support ni. Kita boleh nampak support ni dia dah break. Ni, support ni candle ni dah break support ni. Then dia buat retracement kat sini. Dan dekat sini dia turun balik. Dan sampai sini dia retrace balik ke kawasan resistance ni. Kawasan ni dia kuat ni kan. Tu yang dia retrace kat sini balik ni. Lepas tu dekat sini H4 kita boleh nampak ada candle confirmation. Apa nampak tak ni candle confirmation ni. Sebenarnya aku dah lambat dah ni. Tapi tak apa, kita boleh je nak masuk lagi kat sini. Okay, first kali aku cari apa geng? First kali aku akan cari setup breakout. Breakout support. Bila dia breakout support, kita boleh masuk sell. Ni macam ni, dia breakout support, kita boleh cari peluang untuk sell. Dekat sini dah ada dah ni. Dekat sini awal tu dah ada dah. Ni dekat sini, dari trace, lepas tu sampai sini. Kita tunggu confirmation, ada tak confirmation kat sini? Kat sini ada confirmation. Nampak dia break. Then dia retrace. Masa ni patutnya kita masuk sell. Okay, nampak dia turun sampai sini. Okay, tu dah untung kan kat sini. Okay, lepas tu kat sini kita nampak dia reject kat sini. Dia tak boleh break support ni. Tak ada breakout kat sini. Jadi, kita close je position tu. Dan kita tunggu lagi dia buat retracement ke atas. Ada lagi satu retracement kat sini. Kan, kita boleh nampak yang ni dia reject juga resistance kat sini. Dia reject juga kat sini. Jadi, bila dia reject resistance ni, memang dia akan turun balik lah. Lepas tu kat sini ada pula confirmation. Confirmation yang kita belajar tadi tu. Yang aku tunjuk tadi tu. Ni confirmation dia ni. Bila ada confirmation, jangan masuk sell lagi. Tunggu dia buat retracement ke atas ni. Baru kita masuk sell. Okay, ni H4. Macam ni kita tak nampak kat sini ada apa. Jadi kita tanda candle ni. Kita tanda candle confirmation ni. Candle biru ni. Jadi kita masuk ke time frame H1. Okay, bila kita masuk ke time frame H1, kita akan nampak bentuk candle yang buat retracement kat sini. Okay, dan yang ni ada confirmation. Confirmation kedua kat sini. Bila dia retrace balik ke area confirmation ni, adalah lagi satu candle confirmation kedua. Lepas tu dia buat retrace ke atas sikit. Kalau tak mau tunggu retrace pun dah boleh sell dah. Macam kat sini aku terlambat dan aku masuk sell je. Tak ada masalah pun. Okay, lepas tu macam mana kita nak letak stop loss kita? Nanti ada orang tanya nak letak stop loss macam mana. Kita ambil trend line. Kita ajak sekali stop loss dalam video ni. Kita ambil trend line, kita letak dekat kita punya entry tu. Entry kita kat sini. Kat sini. Jadi trend line ni kita tarik ke atas 30 pip. 30 pip. Tu 30 pip. Di situ SL kita.
ni sepatutnya kita kena entry dekat sini ni sepatutnya. Ha, tapi dah aku dah terlambat dah kat sini. Aku masuk pilah kalau nak ikutkan apa kena entry dekat sini, apa kena tunggu candle tu. Tunggu dia breakout kat sini, lepas tu kena tunggu confirmation dekat sini, lepas tu dia buat retracement balik ke area sini. Kat sini apa dah boleh masuk sell lah. Sepatutnya apa kena letak stop loss dekat sini. Daripada situ apa entry kat situ, tarik ke atas 30 pip. Okey boleh tu. Kira dia punya, kita punya stop loss dekat atas daripada resistor ni. Nampak kat sini stop loss kita sepatutnya lah. Tapi aku dah terlambat. Aku masuk je entry kat sini untuk buat ya, untuk tunjukkan apa lah yang setup ni memang menjadilah, memang jadi. Kalau tak jadi pun dia kena stop loss je. Jadi kita tak rugi apa-apa pun. Kita tak MC lah nak cerita, kita tak MC. Okey, yang tu kita tunggu saja. Lepas tu kat sini kita boleh standby lah. Dekat sini ada support. Okey, kita tanda support-support tu. Kita tanda dulu support-support yang sebelah kiri ni. Sekejap, silap. Tanda-tanda support sini. Okey. Kita kena tunggu dia breakout support ni. Kalau dia boleh breakout support ni, macam biasalah yang macam sebelum aku cakap sebelum ni, dia boleh go lagi ke bawah ke support ni. Kalau dia boleh breakout support ni, dia boleh go lagi sampai ke support yang sini. Jadi kita tanda je support-support tu untuk kita nak tahu dia boleh go tak kat situ. Kalau dia boleh break, dia boleh go lagi kat situ. Macam tu saja. Kita tengok kat sini. Sebab apa aku ambil sell? Sebab dia breakout support sini setup ni. Dan kita boleh nampak kat sini dia downtrend, geng. Ni, kat sini kita boleh nampak dia menurun. Jadi ni downtrend. Kalau dia naik pun, yang ni cuma retracement. Retracement. Kalau dia breakout yang ni, barulah kita boleh target untuk buy. Macam kat sini dia tak breakout pun dan dia kasi confirmation bearish engulfing untuk drop. Jadi kita target sell lah. Itu saja. Kita target sell. Nanti kita tunggu dia boleh drop ke tak. Dan kita kena standby support dekat sini. Area-area support tu kita kena standby. Tengok kalau ke support ni berapa pip. 126 pip. Kalau kat sini 250 pip. Nampak tak? Kalau bila kita ambil setup dekat H4 ni, dia punya, kita punya keuntungan tu banyak mana. Tapi lambat sikit lah. Tapi tak ada apa. Sebab kita kan guna apa, lot kecil. Lot kecil memang kita nak kena target pip yang banyak lah. Baru kita boleh untung sikit. Nampak? Dan tempat kita nak entry tu, pastikan ada confirmation ni. Confirmation kita ni dia dekat kawasan halangan. Kawasan halangan tu macam mana? Kawasan halangan tu kawasan support dan resistant. Ada resistant kat sini, ada resistant, ada support dekat sini. Ni kawasan-kawasan halangan. Kawasan yang market pergi kat situ, dia jatuh balik. Sini dia pergi sini, dia jatuh balik macam ni. Ni kawasan halangan. Lepas tu kawasan ada bearish bearish engulfing. Untuk setup sell, cari kawasan yang ada bearish engulfing kat sini. Macam sebelum ni aku biasa cerita, kalau nak guna bullish dengan bearish engulfing ni, kita boleh guna untuk kawasan kita nak entry. Kawasan untuk kita nak entry dan confirmation sahaja. Untuk setup kita akan tunggu breakout. Dia break support ni. Ni breakout lah ni. Kita akan tunggu breakout. Kita tak mau tengok dekat bullish dan bearish engulfing sahaja. Kita kena tunggu breakout. Lepas breakout, dia buat retracement. Lepas tu dia retrace ke zone bearish engulfing kat sini. Nampak tak? Dia retrace balik ke zone bearish engulfing kat sini. Kawasan sinilah kita akan tunggu confirmation bearish engulfing lagi sekali. Kat sini ada bearish engulfing. Dan dia retrace kat sini. Sepatutnya kita dah masuk sell dah dekat sini. Dan dia drop sampai sini. Lepas tu kat sini ada rejection. Dia tak boleh break support ni. Bila dia tak boleh break support ni, dia akan naik balik. Dan kita ambil saja profit kita dekat situ. Dan dia akan naik kat sini. Dia akan naik balik ke kawasan ni. Sampai sini pun kita boleh tengok kat sini, resistor ni dia tak boleh break. Bila dia tak boleh break,
dia akan turun balik ke sini untuk break support ni pula. Ha, bila nak break support ni, kalau dia boleh break support ni, dia boleh turun lagi. Ha, macam kat sini dah ada confirmation dekat H4 lagi. Confirmation H4 ni kuat tau tak? Ni. Confirmation kat sini. Confirmation pula dekat zone-zone kita nak entry. Kawasan kita nak entry. Memang ni kawasan entry kita. Ha, jadi kalau kita nak ambil confirmation tu, kita kena tunggu dekat zone macam ni lah. Ha, zone base graphic ataupun zone resistant macam ni. Ha, kalau dia buat confirmation macam ni kan. Contoh kat ni ada confirmation. Ni. Sini kat bawah ni. Contoh kat sini ada confirmation. Ha, kita jangan sell pula sebab ni bukan zone untuk kita nak sell. Sebab apa? Sebab dia boleh je naik ke atas lagi ke sini. Sini ada lagi zone sell. Ha, jadi kita kena tengok sebelah kiri. Ada lagi tak tempat yang tinggi yang dia boleh pergi? Bila ada tempat yang tinggi dia boleh pergi, standby dekat tempat tu. Macam kat sini. Ha, sepatutnya aku kena sell dah kat sini. Tapi biasalah setup kan, kita pun tak tahu. Kadang buka pun baru ternampak dah jalan dah sikit. Ha, jadi kalau macam aku tak ada masalah, aku masuk je. Ha, aku tak tengok sangat tepat-tepat. Aku janji ada setup, dah jadi retrace, nah, aku masuk. Ha, jadi kat sini, janji kat sini, first-first ni dah ada confirmation dia. Ha, confirmation untuk drop. Ha, ni ada confirmation. Tapi janganlah hampa tunggu candle bearish engulfing saja untuk hampa nak sell. Dengan candle bullish engulfing untuk nak sell. Tak boleh. Hampa kena tunggu breakout juga. First breakout. Lepas breakout, retrace. Masa retrace tu, tunggu confirmation dekat zone untuk kita nak entry ni. Ni kawasan kawasan bearish engulfing ataupun bullish engulfing. Ha, ni zone-zone ni. Support resistance banyak ni. Ha, ni zone-zone dia. Ha, kat sini. Ha, kat sini dapat tahu balik lah ke resistor ni. Jadi kat sini lah zone yang terbaik untuk kita nak masuk entry. Ha, kalau macam ni, kalau nak ok lah stop loss tu, letak atas support ni lah. Eh, atas resistor. Ok lah sikit apa punya stop loss tu. Ha, macam ni. Letak atas ni. Ha, tapi entry yang pun kena kat sini lah, baru letak. Tak banyak sangat rugi. Kalau macam ni apa tarik kat sini, memang rugi banyak jugalah. Jom kita tengok. Macam ni yang banyak dah. Rugi 80 pip. Ha. Tapi kalau untung banyak lah nampak. Boleh pergi sampai 300 pip. 358 pip dah pergi. Kalau untung. Ha. Memang padu lah setup macam ni. Dia ikut atas kita. Kalau kita nak trade cepat, masuk ke time frame H1. Masuk H1 cari lah. Macam ni contoh kat sini lah. Kat sini. Kan? Kat sini ada breakout. Okay, break. Lepas tu tunggu dia buat retracement. Tunggu dia buat retracement. Okay, macam kat sini dah boleh dah masuk buy. Tapi dia naik sikit lah. Lepas tu kat sini, ha, dia buat lagi satu confirmation kat sini. Lepas tu buy sini. Dan dia naik sampai sini. Ha, macam tu lah kalau nak masuk setup yang defray kecil sikit kan. Boleh je. Hmm, ini contoh kat sini lah. Ha, kat sini. Contoh kat sini kita masuk setup sell. Ok, first cari breakout. Lepas breakout cari retracement. Ada confirmation, sini confirmation. Tunggu dia buat retracement sikit, masuk sell. Masuk sell. Boom, dia drop sampai sini. Ha. Pastikan kita punya setup tu ada breakout. Kau ingat lah, setup kena ada breakout. Jangan nampak macam ni. Ha, bearish engulfing terus masuk sell. Ha, macam ni tak mahu lah. Ha, kita tak ada setup kat sini. Pastikan ada setup. Macam mana? Okey, contoh kat sini lah. Nampak? Ni ada bullish engulfing. Okey, lepas tu kita tunggu dia buat retracement dekat zone bullish engulfing ni balik. Lepas tu tengok dia naik. Sebab apa dia naik? Sebab kat sini dia dah breakout resistance.
dia buat retracement sampai sini, dia buat bullish engulfing, ada bullish engulfing, dia buat retracement kecil sikit, masuk buy dan dia naik. Sampai sini kita tengah tunggu dia break ni pula. Okey, macam kat sini ada dah breakout, dia break dah resistor ni, tak break, dia tak break. Sampai sini pun dia tak break. Nampak? Bila dia tak break, dia buat apa? Dia turun lah. Dia buat sideways, sideways. Bila kita nampak dia sideways macam ni, kita close lah position. Lepas tu kita close position tu, kita tunggu lah setup-setup yang seterusnya. Lepas tu kita tengok, oh dekat H4 ada setup. Besar macam ni setup. Dia tengah downtrend lah. Okay, ni dia dah break. Kita boleh nampak lah. Kita memang boleh nampak market ni memang menurun kat sini. Jadi bila market menurun, dia buat retracement kat sini. Yang ni dia cuba untuk drop tapi tak berjaya dekat sini. Dia tak berjaya kat sini. Dia tak boleh nak break. Jadi dia buat retracement balik dari sini, tiba-tiba ada confirmation untuk nak drop. Takkan nak buy kot. Memang kita sell lah, lagipun ni dekat kawasan resistance. Ni ada resistance ni, kawasan resistance. Jadi kita masuk sell. Nanti dia akan turun. Tapi kena hati-hati juga. Sebab apa? Sebab kat sini ada kawasan halangan bullish engulfing. Berkemungkinan sampai sini dia akan naik balik dan baru dia akan drop. Kat sini pun sama. Sebab itulah kita kena letak TP dekat zone, dekat kawasan-kawasan bullish engulfing ni. Dekat support ni, support ni. Sebab tu TP kita akan ambil dekat area-area sini. Sebab kawasan halangan. Dia sampai situ dia akan retrace ke atas balik. Tu pergerakan market biasa, memang pergerakan biasa. Apapun kita tunggu lah, kita tunggu. Alamak, ada indikator lah. Buang. Apapun kita tunggu sahaja. Tunggu dia break. Tapi stop loss kena boh lah ni. Apa jangan tak boh pula. Kalau stop loss kalau nak cun, bila kita dapat entry macam ni, kita nampak confirmation kat sini, lepas tu dia buat retracement kat atas balik, masa ni sepatutnya kita nak sell. Lepas tu kita tarik stop loss daripada sini ke atas 30 pip. Yang tu baru cun. Tu baru setup cun. Macam ni tak berapa nak cun, tapi tak apa, aku tunjuk juga tu bagi apa percayalah kita buat left trade kan. Okay, aku nak cuba cari setup lain pula, tengok kalau ada aku akan buat lagi. Okey, macam kat sini lah. Kat sini aku ada setup NZD USD lah. Ni setup minggu lepas ni. Aku masih hold lagi position ni. Sebab apa aku hold? Sebab apa aku tak cut saja? Padahal aku dah loss lah. Memang dah floating loss teruk ni itu. Sampai 800 USD lah aku floating. Sebab hari tu kat sini dia dah turun dah kat sini dan aku dah profit dah kat sini, tapi aku tak close sebab aku nak dia turun lagi. Biasalah kita tamak kan. Okey, tak apa, kat sini dia on the way nak turun ke bawah. Okey, setup macam ni macam mana aku ambil? Okey, kat sini kita boleh nampak ada support besar, H4 punya support, dan sini dia breakout memang clean punya, cantik lah dia breakout ke bawah. Okey, lepas tu aku tunggu dia retrace ke atas balik. Kita tunggu kawasan nak sell ni. Okey, jadi zone sell kita yang terbaik dekat dekat resistant ataupun dekat kawasan bearish engulfing. Ni ada bearish engulfing. Macam ni kita gabungkan shadow paling rendah dengan yang ni. Jadi yang ni lah bearish engulfing kita. Dalam zone ni lah kawasan terbaik untuk kita nak masuk sell. Nampak ni. Dia naik apa ni, dan dia cuba untuk drop ke sini tapi tak boleh, dia reject dan dia naik balik. Okey, tak apa, kali kedua kita ada lagi peluang untuk kita nak masuk sell, dan aku masuk sell, masuk. Tapi kat sini aku dah entry dah. Aku dah entry dah kat sini. Kat sini aku nampak confirmation dia ada retrace kat ni, tak entry sampai sini tiba-tiba tak mau turun gini. Tak apa, dia retrace balik. Tapi aku hold je position ni sebab selagi dia tak naik melebihi 30 pip ke atas, lagi itulah aku tak akan close position ni. Okey, macam kat sini lah. Okey, dia naik pun kita kira kat sini lah 30 pip ataupun 50 pip macam tu.
macam ni kat sini. Okey, macam kat sini pun dia turun, cuma dia naik cuma dalam 7 pip. Ha, 7 pip macam tu lah, 7 pip. Air tinggi pun 7 pip. 7 pip dia naik. Selagi dia tak naik, dia tak turun. Selagi dia tak naik dekat sini, dia tak break ni 30 pip, aku tak akan close position ni. Ha, sebab aku trade, aku guna cut loss. Kalau loss melebihi 30 pip, baru aku akan close. Ha, kalau dia aku tak loss, tak loss lagi 30 pip, aku tak akan close position aku. Itu cara aku lah. Tapi kalau boleh, hampa janganlah tiru cara aku trade ni, cara aku entry ni. Sangat bahaya. Ha, sangat bahaya. Macam kat sini, okay. Kat sini kan dah ada confirmation dekat H1. Okay, macam kat sini dia dah break kan. Okay, dia takkan turun terus kat sini. Dia akan retrace balik ke dalam zone ni. Lepas tu pun dia akan turun. Benda yang sama juga. Okay, kat sini. Sebab apa dia turun? Dia retrace, retrace. Dia tak boleh nak break resistor-resistor ni. Apa boleh nampak lah kat ni. Dia turun dah. Lepas tu dia retrace kat sini. Dia tak boleh break resistance yang tertinggi kat sini. Jadi bila tak boleh break resistance kat sini, kita tak payah close lah position tu. Sebab memang dia akan drop balik. Dia reject, nampak. Apa boleh nampak ni, reject 1, 2, 3, 4, 5. 5 kali reject kat sini. Ni kawasan ni kuat ni. Ha. Memang dia sampai sini, dia akan drop, akan drop. Cuma dia tunggu masa untuk drop terus. Itu yang kita nak. Ha, tapi biasalah. Kita ni siapa nak baca market kan. Kita cuma boleh anggarkan sahaja. Ha, macam ni kan. Macam ni kalau dia boleh break support ni lagi cantik kan. Support ni. Okay, macam ni kita tunggu break dia. Tunggu dia break support ni je. Tunggu dia break support ni, dia boleh go lagi ke bawah. Lepas tu, tanda kat support ni pula. Kalau dia boleh break support ni, kalau dia boleh break support ni, dia akan ke support ni lah. Ha. Kalau dia boleh break support ni, kalau dia boleh break support ni, dia akan retrace balik dan dia akan pergi ke support sini. Ni support-support ni. Tengok support mana. Okay, support ni. Ha, dia pergi sini. Kalau dia boleh break support ni, dia akan ke sini. Tu je. Untuk kita nak tahu perjalanan market tu boleh pergi jauh mana. Ha, kita kena tunggu dia break support, support, support. Kita kena tunggu dia break support tu. Tu je. Lepas tu kita boleh kaji dekat daily. Okay, kat daily pun kita boleh nampak yang dekat sini ada apa. Ini dia break tak? Ni resistor tertinggi ni. Kalau kita tanda kat sini, okay, ni long term lagi. Dia break tak ni? Tak break. Kalau macam ni bukan break ha, sebab shadow ni lagi tinggi. Jadi ni bukan breakout. Kita kena tanda kat sini pula. Ha, macam kita belajar breakout macam ni. Break tak? Tak break. Jadi dia turun balik eh? Dia naik balik. Kat sini break tak? Tak break juga. Confirmation. Lepas tu dia drop. Lepas tu kat sini dia break support ni. Jadi yang ni menatang apa? Dalam pembelajar, dalam petau, ini adalah double top NZD USD. Double top. Dan breakout kat sini, dia akan retrace balik ke zone sini. Dan sekarang ni tunggu masa untuk dia drop sahaja. Larat dengan tak larat, nampak nak tunggu sahaja setup ni. Jadi ke tak jadi. Ha, larat dengan tak setup ni. Trail line pun dia dah breakout. Trace, boom. Boleh ke sini dan boleh ke sini dan boleh ke sini. Ke sini. Kalau orang larat tunggu, kamu tunggu. Kalau tak larat tunggu, jangan tunggu. Kalau boleh pergi sini, oh, auto kaya, auto kaya. Berapa ibu tu? Seribu seratus. 1100
15 pip. 1115 pip. Tapi aku tak mau tamak sebab dia boleh je nak naik balik. Jadi kita ambil je lah sikit-sikit kat sini. Tapi apa nak entry, apa janganlah entry macam ni. Apa nak entry macam ni, memang cari MC lah. Kalau account, kalau dalam account ada 1000 USD tak apa lagi nak buat sini. Kalau dalam account ada 100 USD tak lepas. Okay, lepas tu yang ni ya. Saya nak tunjuk lagi confirmation. Ada confirmation macam mana tahu, ada breakout. Okey, ada setup breakout, then dia retrace balik ke atas, cari confirmation dekat zone-zone yang berkemungkinan dia akan berhenti. Kawasan-kawasan halangan macam kat sini. Kita boleh nampak kat sini. Ada resistance. Ni kawasan halangan lah. Lepas tu dia naik sampai ke sini, ada confirmation dekat sini. Masuk sel. Nampak sini. Confirmation, retrace, masuk sel. Then dia drop sampai sini. Sampai sini dia buat rejection dekat zone-zone bullish engulfing kat sini. Jadi kita close saja position tu dan tunggu dia retrace lagi sekali. Ada confirmation, masuk lagi, tunggu dia buat retrace pun kat atas balik, masuk sell dan kita untung lagi kat sini. Sampai sini dia buat rejection, lepas tu dia open candle ni, close candle ni, close position kita kat sini. Lepas tu tunggu lagi confirmation, tunggu dia buat retracement, tunggu confirmation. Dah ada confirmation dekat sini, tunggu dia buat retracement kat atas, masuk sell kat sini, dia drop sampai sini. Okey, sampai sini dia tak boleh break support ni. Dia tak boleh break support ni, close kita punya position kat situ. Close, then dia retrace kat sini. Dah kat sini keluar candle confirmation bullish engulfing. Kita boleh ambil setup kita sikit kat sini, boleh buy naik sampai sini. Rejection, close position kita, tak boleh break kan resistance ni, close. Dan kita tunggu lagi confirmation untuk drop. Dan kat sini ada confirmation untuk drop, dia buat retracement, masuk sell, dan dia drop sampai sini. Sampai sini, lepas tu dia naik balik, dia close kat sini. Okay, dia close kat sini. Lepas tu dia boleh break tak support ni? Tak boleh break. Jadi close lah position kita kat sini. Nampak kita dah profit dah kat situ. Lepas tu tunggu dia naik lagi, buat confirmation lagi kat sini. Nampak kat sini ada confirmation ni. Okay, kat sini. Kat sini kalau kita kecilkan lagi time frame, kalau kita tak nampak kat sini ada apa, kita masuk ke time frame M15. Okay, dalam M15 ada banyak confirmation kat sini. Macam kat sini. Ni confirmation, retrace, masuk sell kat sini. Boom, then they drop. Yang ni mungkin last lah, last dia akan break lah. Sebab kat sini dia cuba tak boleh kan, tak boleh break. Yang ni mungkin last lah. Mungkin kali tak akhir lah dia akan break. Ini tak lepas, ini tak lepas, ini tak lepas. Ketiga, okay, kali keempat selalunya dia akan lepas lah. Memang dia akan drop lah kali keempat. Macam tu saja. Nanti aku akan update lah setup ni. Kalau boleh jangan tiru lah cara ni. Cara ni bahaya. Nanti aku akan ajak apa macam mana kita nak trade dengan cara yang sebenar, dengan cara yang betul. Macam ni bukan cara yang betul lah, geng. Apa jangan salah faham lah. Ni bukan cara trade yang betul. Ni syok-syok saja. Cara trik yang betul nanti aku akan ajak apa. Macam mana kita nak target sekali kita trik. Berapa kita nak target sekali kita trik kan. Nanti aku akan ajak semua tu. Okay geng. Ni sambungan live trik yang tadi GBP USD tu. Okay, sekarang ni kita dah profit dah kat GBP USD ni. Okay, macam biasa tadi kan dah ada confirmation dekat H4 macam aku cakap tadi. Okay, dia retrace kat sini dan kita entry dekat sini tadi, dan sekarang market dah drop. Dah drop sampai situ. Okay, jom kita tengok kita dah profit berapa pip kat situ.
Lebih kurang 67 pip. Dah okey ni. Kalau nak close pun dah boleh dah. Dah lebih daripada 50 pip dah. Dah boleh close dah. Kalau nak. Tapi aku tak close lagi kot. Tengok-tengok dulu. Ni untuk GBP USD je. Nampak bila ada confirmation, dia buat retracement. Dan sini ada lagi satu confirmation. Nampak-nampak kat sini. Sepatutnya kita entry kat sini masa dia retrace kecil ni. Lepas tu nampak dia drop. Tapi aku entry lambat sikit kan. Tapi tak apa, dapat juga profit. Okay, itu saja kan. Confirmation mudah saja. Ada breakout, lepas tu ada retracement. Tunggu dia buat retrace dekat zone-zone, kawasan-kawasan halangan macam ni nampak. Kita nak tunggu confirmation dekat kawasan halangan macam ni. Ni kawasan resistance kat sini kan. Ni kawasan-kawasan macam ni. Dia pergi dah patah balik, dia pergi dah patah balik, pergi dah patah balik nampak. Kawasan-kawasan macam ni yang kita nak entry. Kita cari kawasan yang macam ni. So H4 nampak. H4 kita boleh nampak jelas sikit. Ada kawasan halangan kat sini. Ni bearish graphic, resistance. Sini bearish graphic. Ni kawasan-kawasan macam ni lah. Tempat yang sesuai untuk kita nak entry. Macam kat sini kan. Kat sini dia keluar confirmation kat sini. Nampak. Sampai sini dia jadi confirmation. Bila jadi confirmation, kita jangan entry lagi. Kita kena tunggu dia buat retracement ke atas. Baru kita boleh entry. Kalau nak okay kan. Bila dah jadi keluar candle confirmation macam tu. Sorry geng, hujan geng. Okay, kita tanda candle kat sini. Ni, tanda candle ni. Lepas tu kita tunggu kat sini dekat time frame H1. Bila kita buka time frame H1, kita akan nampak yang candle yang naik tu. Bila masuk H1, dia akan jadi banyak candle macam ni lah. 4 batang candle akan jadi kat sini. Retrace kat atas. Lepas tu kat sini dia ada candle lagi satu candle confirmation. Yang ni lagi kuat lagi. Kita punya apa confirmation lah. Bila ada lagi satu confirmation macam ni. Lepas tu dia buat retracement ke sini. Masuk sell kat sini. Lepas tu nampak dia drop. Ni left trade aku tunjuk. Left trade. Mudah je confirmation. Hujan lebat geng. Hujan lebat. Hujan rahmat. Okay, yang tu untuk GBP USD. Untuk Euro USD. NZD USD pun aku dah trade juga. Sekejap. Ni NZD USD. Okay, NZD USD. Kita tengok tadi. Yang aku cakap ada confirmation tu kan. Ni. Kat sini kita tunggu confirmation awal tu. Aku entry kat sini. Tapi dia naik balik. Tapi aku hold je posisi ni. Sebab selagi dia tak naik 30 pip ke atas. Lagi tu lah aku tak akan close posisi ni. Lagi tu lah aku tak akan close. Sebab tu lah aku hold je. Nampak sekarang ni dia dah drop dah. Nampak dia pergi pun dekat zone. Kawasan-kawasan halangan macam ni. Kawasan halangan dekat apa? Dekat bearish graphic kat sini. Kalau kita nak mudah. Kalau kita tak tahu kat mana zone halangan dia tu. Tarik fibo dari atas ke bawah. Boleh juga guna fibo. Kalau apa biasa guna fibo. Boleh juga. Tu tengok dia. Dia pergi kat. Ni sampai sini dari trace kat. Kawasan 50. Kawasan 50 ada apa kat sini? Ada bearish graphic. Jadi standby kawasan tu. Kalau ada confirmation dekat dalam ni. Baru kita masuk. Baru kita masuk sell. Macam ni kat sini ada confirmation. Dekat H1. Kita boleh nampak confirmation kat sini. Kat sini. Mana? Okay, kat sini. Confirmation retrace. Lepas tu kat ni boleh dah sell. Kat sini pun ada lagi confirmation awal. Macam aku cakap lah. Tadi kan aku cakap. Dia dah berapa kali dah kan. Nak break tu. Tapi dia tak jatuh-jatuh. Aku cakap yang kali keempat tu dia akan drop. Nampak sekarang dia dah drop dah. Lepas tu tadi pun apa. Trump dia ada tweet. Buat. Trump dia ada tweet. Pasal apa tau. Aku tak ingat pasal apa. Tu yang market drop kau eh. Tapi kita tetap follow technical analysis. Nampak market tetap follow technical analysis kat ni. Dia tetap drop juga. USD dah menguat dah.
Sekarang ni kita tunggu je dia nak pergi mana. Okey, yang tu saja live live trade untuk confirmation. Pasal tak ada apa dah kot. Apa dah faham dah kan? Confirmation apa semua. Kita tunggu kawasan halangan macam ni, kawasan bearish engulfing ataupun kawasan support ataupun resistance. Jap kita tunggu juga contoh lagi, contoh macam mana confirmation tu. Kita tengok dekat dekat sini lah. Jap banyak line yang susah nak tengok. Sekejap kita tengok paling geng. Kita tengok paling. Sekejap aku cari paling dulu. Okey, jom kita tengok dekat pair USD CAD. Okey, macam kat sini ya. Okey, kat sini cantik. Kita tanda dulu breakout dia. Okey, nampak. Breakout, lepas tu tunggu dia buat retracement ke bawah. Okay, lepas tu kita tunggu dekat kawasan-kawasan halangan. Macam kat sini kawasan halangan kat mana? Kat support lah. Ni support ni. Jadi kita tunggu kat ada support ni. Retrace. Macam kat sini kan, dah ada confirmation. Tapi kat sini ada kawasan halangan? Tak ada. Ni bullish engulfing ni pun dah tak sampai lagi. Jadi kalau ada confirmation macam ni pun kita jangan ambil. Sebab sini bukan kawasan halangan. Dia boleh drop lagi. Sini kawasan halangan dia. Kawasan halangan dia dekat kawasan support dan kawasan resistant. Macam ni dia pergi dekat support. Ni kawasan halangan dia. Dia berhenti kat sini. Okay, jadi kita nak tunggu confirmation macam mana. Kita tengok candle merah terakhir. Ada tak candle merah terakhir kat sini? Ada ni candle merah terakhir. Sini. Ni nampak tak ni? Besar ni sikit. Candle merah terakhir kat sini. Sini boleh. Okay, yang ni confirmation nampak. Candle ni dia dah break high candle merah ni. Ini confirmation. Lepas tu retracement kat sini. Sini dah boleh masuk buy dah. Nampak dia naik. Tengok H1 pun dah boleh dah. Okay, lepas tu sampai sini. Kita tanda pula resistance baru ni. Okay, bila dia boleh break resistance baru ni, dia boleh pergi lagi lah. Dia boleh go lagi lah maksudnya. Bila dia break resistant, dia boleh pergi naik atas lagi. So kita tanda lagi resistant terbaru. Kita cari lagi breakout terbaru kat sini. Ada breakout terbaru kat sini. Ni breakout terbaru. Okay, dia naik sampai sini. Lepas tu tunggu retracement. Dia retrace. Tunggu kat kawasan halangan. Ni kawasan ni, support ni. Nampak. Lepas tu candle merah terakhir mana? Ni candle merah terakhir kat sini. Ada tak? Sini dia buat sideway. Ni candle merah ni. Boleh jadi confirmation kita. Ada confirmation macam ni. Masa dia buat retracement ni, keluar confirmation macam ni, dia buat retracement kecil sikit, masuk buy, naik sampai sini. Sampai sini dia tak boleh break resistance ni. Bila tak boleh break resistance ni, close lah position tu. Close. Sebab dia tak boleh break. Macam aku cakap tadi, bila dia boleh break, dia boleh pergi. Kalau dia tak boleh break, dia tak boleh pergi lah. Dia akan turun balik lah. Nampak dia turun balik. Kalau dia buat rejection kat sini kan. Ni nampak resistance tinggi ni. Tu dia buat rejection kat ni. Jadi market ni tak boleh break. Bila tak boleh break, dia akan drop balik kat sini. Close lah position tu. Macam tu je. Macam tu je geng. Macam kat sini kan. Okay, ni breakout support ni. Okay, lepas tu sini ada breakout. Lepas tu tunggu retracement. Sini ada retracement kecil. Okay, lepas tu tunggu retrace lagi. Ni confirmation. Lepas tu tunggu retrace kecil. Boom, masuk sell. Dan dia jatuh sampai sini. Sampai sini. Lepas tu dia naik balik kat sini. Ada lagi confirmation dekat area sini. Tunggu confirmation. Macam ada dah confirmation kat sini. Turun balik kat sini. Sini ada confirmation. Masuk lagi re-entry kat sini. Dan dia jatuh balik. Tu.
sampai sini. Dan kat sini ada rejection apa semua ni, close dia position tu. Dia ada rejection kat bawah ni ke. Dia akan retrace balik kat atas lah, macam ni. Lepas tu kat ni kalau nak set up besar punya, macam kat sini kan, buat sini, buat ni breakout. Okay, dia breakout ke atas, lepas tu ni retracement, dia turun balik ke bawah dan cari confirmation kat sini. Confirmation yang mengatakan yang market tu nak naik. Okay, jadi confirmation kat mana? Okay, ni candle paling low, paling rendah. Lepas tu dia punya high ada tak, mana-mana candle yang boleh breakout dia punya high tu? Tengok tanda dia punya high tu, ada tak? Ada dekat sini. Ni, ni candle ni dah breakout. Ni pun breakout sikit. Yang ni cun lagi lah. Lepas tu tunggu mana-mana candle yang boleh buat retracement. Jadi candle ni lah, dia buat retrace sikit, masuk buy. Dan dia naik sampai sini. Macam tu je. Lepas tu sekarang ni kita nak tunggu apa? Kita kena tunggu dia breakout ni pula lah. Kalau dia breakout ni, dia boleh naik lagi lah. Kalau dia buat rejection kat sini, dia akan turun balik. Macam tu saja. Mudah je yang confirmation. Tu kat sini pun ada breakout, nampak. Breakout retrace bawah jatuh. Mudah je confirmation. Sekejap kita cari lagi. Okey, sekejap. Apa kena betul-betul confirmation tu, time bila boleh ambil confirmation? Kita boleh ambil confirmation bila dia ada dekat kawasan halangan. Kalau confirmation bukan dekat kawasan halangan, jangan ambil. Okey, kat sini. Okey, ni breakout. Okey, dia buat retracement kat atas balik. Nampak macam kat sini memang ada confirmation. Tapi sini kawasan halangan ke tak? Tak. Ni kawasan halangan dia, kita cari dekat resistor ni lebih tinggi, sebab dia boleh je nak pergi ke resistance yang lebih tinggi. Jadi kita ambil yang paling tinggi ni. Ni dia retrace ke sini. Lepas tu kat sini ada confirmation tak? Ada ni. Dia break low dan dia retrace kecil sikit kat ni. Sekejap kita zoom sikit. Sini. Ni dia dah break low candle hijau ni dan dia retrace ke sini. Masuk sell kat sini dan drop. Nampak? Apa-apa pun kita kena tunggu apa tau? First kali kita kena tunggu breakout. Nampak? Ni dia breakout ni. Ni first kali ni kita nak tunggu breakout. Tak ada breakout, kalau ada confirmation jangan masuk. Kita nak tunggu breakout ni, signal kita ni untuk kita sell, bukan bearish engulfing. Kita nak tunggu signal breakout. Breakout support ni signal kita. Faham tak? Kita nak tunggu breakout support. Bila breakout support, dia akan buat retracement ke atas balik. Retracement ke atas, ada confirmation, tunggu dia buat retrace kecil sikit ke kena confirmation tu, masuk sell. Then dia drop. Dan dia dah break support terbaru ni. Bila dia break support terbaru, dia akan buat retracement, ada confirmation lagi, re-entry sell. Boom, dia drop lagi. Nampak? Macam tu je. Faham tak? Macam sini sampung lagi. Ni support retrace, boom drop. Kat sini dia break tak? Kat sini okey, ada break sikit. Then dia retrace lagi kat area sini. Kat sini ada confirmation, nampak confirmation kecil tu. Retrace kecil sikit, mau masuk sell, then dia drop sampai sini. Macam tu saja geng, confirmation. Pastikan confirmation kita tu dekat kawasan halangan, kawasan support dan resistance. Confirmation kita kena ada kat situ, kat zone-zone SNR. Ingat tu. Kalau confirmation tak ada dekat zone SNR, jangan masuk apa-apa. Kita nak cun, kita kena tunggu confirmation dekat support dan resistance ataupun kawasan-kawasan key level. Kawasan key level macam mana? Kawasan key level dia ada resistance, dia ada support kat sini,
ada resistance kat sini, nampak kat supply sini dia drop. Ha, tu kawasan key level. Ha, yang tu nanti kita belajar. Okey, yang ni saja video untuk confirmation. Aku minta maaf again sebab lama sangat aku hold video ni. Okey, ni dah siap dah video ni. Aku harap hangpa semua boleh faham dengan video ni. Okey, hangpa ingat lagi sekali, confirmation, nak ambil confirmation tunggu dekat zone SNR. Tunggu breakout, tunggu retracement, ada retracement, tunggu confirmation. Rejection, kalau ada rejection lagi cantik, ada rejection, lepas rejection ada confirmation. Jadi je confirmation, tunggu dia buat retracement kecil ke atas sikit, masuk sell ataupun buy. Ikut atas kita punya breakout tu kat mana. Breakout resistance kita buy, breakout support kita sell. Tapi tunggu retracement, tunggu confirmation, baru kita masuk position kita. Macam tu saja kan. Okey. Sampai situ saja video aku. Okey, terima kasih geng sebab dah support Cik FX. Jangan lupa share video Cik FX dekat kawan-kawan apa. Okey, jangan lupa like, share, komen dan subscribe. Assalamualaikum. Bye.